Yang ketiga, hadirin sekalian, tujuan kita belajar Asmaul Husna, berkuliah, bertazkirah, berbahas ialah untuk kita menzahirkan rasa hebat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini penting tuan-tuan sebab kalau kita hanya kasih kepada seseorang, cinta kepada seseorang, tapi kita terasa orang itu hebat, maka masih lagi tidak ketat tidak kemas, tidak solid kita dengan orang tersebut. Boleh jadi kita dengan anak kita, kita kasih. Kalau sajalah anak kita, darah daging kita. Tetapi akan berlebih-lebih kasih kita kalau kita tahu anak kita ni hebat. Wah anak aku ni bukan calang-calang. Genius -calang. otaknya. Otaknya bab matematik nombor satu. Nah bab agama nombor satu hafaz Quran tip top terbaik akhlak pula terbaik. So kita rasa hebat dengan apa yang ada pada anak kita. Maka itu akan menjadikan lebih mantap hubungan kita dengan anak kita. Itulah kasih pun ada dalam masa yang sama kita tahu anak-anak kita ni ada kelebihan tertentu, maka kelebihan itulah menjadikan kita rasa lebih kasih dan sayang. Demikian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, di saat kita membahaskan Asma'ul Husna pada masa-masa yang akan datang, kita akan nampak kehebatan Allah sangat menyerlah. Sangat menyerlah. Kita ambil contoh ya, spontan saya sebut di sini. Katakanlah kita membahas Asma'ul Husna, salah satu namanya Al-Khaliq. Al-Khaliq. Apa maksud Al-Khaliq? Allah Tuhan yang mencipta dan menjadikan. Allah Tuhan yang mencipta dan menjadikan. Apakah Tuhan Puan tak rasa hebat perkara ni? Nak tahu gambaran hebat tak hebat? Contoh, kalau Ustaz boleh buat perumpamaan, katakanlah kita pergi ke KLCC. Okey, pergi ke KLCC, tengok bangunan KLCC, kita mendongak ke atas, boleh jadi kopi kita yang jatuh ke belakang. Sebab apa? Tinggi yang teramat sangat KLCC. Dan pada masa itu pasti kita akan giling kepala. Sambil berkata, Masya Allah, hebat sungguhlah. Arkitek ini, kontraktor ini, engineer ini yang membuat KLCC. Dengan tingginya, dengan gagahnya, dengan pejalnya, dengan kuatnya, dengan twin tower yang megahnya. Kita rasa hebat. Padahal arkitek itu, engineer itu, kontraktor itu hanya membuat bangunan KLCC. Pun kita rasa hebat dah. Bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala bukan pada KLCC itu dia buat dengan langit tempat kita berteduh bi ghairi amadin tarawnaha tiang sebatang pun tak ada buat dengan bumi untuk kita berpijak dengan segala isi yang ada dalam perut bumi masya-Allah kau kita nak kata Allah ni perlukan wang yang banyak untuk mencipta langit dan bumi, mesti Allah ni pastinya paling kaya. Barulah boleh membuat langit dan bumi. Kalau Allah ni perlukan kepada kecerdikan, mesti Allah ni paling cerdik. Barulah boleh buat langit dan bumi. Kalau lah bodoh-bodoh tak boleh buat. Kalau miskin-miskin tak boleh buat. Jadi kalaulah kita rasa respect. Rasa hebat dengan kita engineer um yang buat KLCC. Why not kita tak bawa hati yang sama untuk kita rasa hebat, kagum, respect kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang membuat langit, bumi, matahari, bulan, bintang, seluruh cakrawala, bahkan tubuh kita sendiri. Bahkan lebih hebat daripada itu apa dia? Allah mencipta itu semua minal adam ilal wujud. Daripada tidak ada sesuatu kepada adanya sesuatu. Arkitek ke, engineer ke, kontraktor ke, mereka yang buat KSCC itu dalam keadaan bahan mentah sudah ada tu. Besi sudah ada, kululi sudah ada, kayu sudah ada, simen sudah ada, pasir sudah ada, besi sudah ada. Cuma mereka adunkan sahaja. Bahan mentah sudah ada. Tapi Allah Azza wa Jalla mencipta semua yang ada atas muka bumi itu minalah Adam. Minalah Adam. Minalah Adam. Daripada tidak ada, tidak ada, tidak ada, tidak ada. Kepada adanya bulan, adanya bumi, adanya bintang, adanya manusia, adanya makhluk. Jadi, Masya Allah. Kasih-perkasih kasih kita kepada Allah. Kemana hebat pun hebat kita kepada Allah. tuan puan itu adalah matlamat ketiga kita belajar Asma'ul Husna. Yang keempat, hadirin sekalian, tujuan kita membahas, mengkaji Asma'ul Husna supaya datang kepada hati kita ni, pada lubuk hati kita yang paling dalam, rasa apa? Rasa takut kepada Allah Subhanahu SWT. Rasa takut kepada Allah Subhanahu SWT. Ini penting hadirin sekalian, penting yang teramat sangat. Contohnya begini ya, Katakanlah kita ni uh, dipanggil oleh majikan kita Majikan kita ni kita tahu ada kuasa penuh Bukan kuasa nak buang kita pun ada Bukan kuasa nak naikkan pangkat kita pun ada Sesuka dia nak mencaturkan nasib kita Dan pada masa itu kita tahu dia ni ada hebat ni Sebab segala-gala kata putus ada pada dia Tidakkah kita akan rasa takut bila bersemuka dengan bos kita setinggi itu kedudukan dia, setinggi itu makan dia, yang kita tahu dia boleh mencaturkan kedudukan kita, nak buang kita pun boleh, nak naik pangkat kita pun boleh, nak posting kita pun boleh. Maka sudah pasti kita rasa takut. Demikian juga dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala benar kita akan kasih kepada Allah bila belajar Asmaul Husna. Kita akan rasa hebat kepada Allah bila kita belajar Asmaul Husna. Namun dalam masa yang sama kita juga harus ada rasa takut kepada Allah. Takut yang bagaimana? Takut nak buat dosa, takut nak buat salah, takut nak buat maksiat. Sebab kita telah pun dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawa seseorang yang buat dosa, buat maksiat, buat perkara mungkar, tak bertaubat kepada Allah dan meneruskan perkara tersebut sebagai satu benda mungkar itu benda mungkar ujung jatuhnya nauzubillahi min zalik akan didera oleh Allah azza wa jalla akhirat kelak dan dera akhirat kelak tak lain dan tak bukan namanya neraka dan Allah memiliki itu semua syurga Allah miliki neraka Allah miliki hari pembalasan Allah miliki jadi masya-Allah maka seharusnya kita rasa takut jadi Inilah dia tujuan kita belajar Asma'ul Husna. Kita akan belajar nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaulah boleh Ustaz sebut secara spontan dalam banyak-banyak nama asma Allah, asma Allah Al Husna ialah Al Muntaqim. Al Muntaqim. Ustaz ulang sekali lagi dalam banyak-banyak Asmaul Husna yang kita akan belajar secara lebih detail kelak namanya Al Muntaqim. Al Muntaqim ni Kalaulah Ustaz nak terjemah dengan bahasa mudah faham, pendendam. Kalau Ustaz nak buat ayat, Ana muntaqim. Saya seorang pendendam. Muntaqim isim fa'il diambil daripada kata dasar naqama. Ia memberi maksud dendam. Allah al-muntaqim. Allah maha pendendam. Wah, Ustaz lah macam bunyinya. Ya. Yeah. Untuk manusia pendendam tidak elok. Tapi untuk Allah mari kita bahas. Allah subhanahu wa ta'ala para hadirin sekalian. Masya Allah. Kasihnya Allah. Sayangnya Allah. Cintanya Allah kepada kita. Allah sediakan segala-gala di dunia ini untuk kita. Hadirin. Jom kita perhatikan. Ikan di mana tempat tinggalnya. Di laut. Tapi hujan jatuhnya disediakan untuk kita manusia yang makan air hujan di mana tempat tinggalnya nun di langit sana tapi hujan jatuhnya servis Allah sediakan untuk kita petroleum gas minyak emas di mana tempat tinggal nun dalam perut bumi tapi hujan jatuhnya Allah sediakan untuk kegunaan kita masya-Allah dan Allah menghendaki daripada kita satu perkara saja. Apa dia? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah kepada Allah. Tiba-tiba nauzubillah -tiba, kita engkar. Kita malas, kita lesu, kita tak ikhlas, kita mengungkit-ungkit, kita tak redha kepada Allah, dan Allah Subhanahu wa taala melihat adegan kita semua ini dan Allah tak balas pun di dunia. Okey, aku tak balas dia apa kamu derhaka kepada aku semasa di dunia. Itu sebab maaf cakap ya kadang-kadang orang kafir yang ada di muka bumi ini elok-elok hmm, lebih kaya daripada kita eh yang orang Islam. Elok-elok lebih sihat daripada kita orang Islam. Elok, elok lebih berpengaruh daripada kita orang Islam. Nak beritahu Allah Subhanahu wa taala reserve Okey, tak apalah kamu buatlah apa yang kamu nak buat. Nak derhaka ke, nak mungkar ke, nak kufu ke, nak tak beriman ke. Tak apa. Al-yaum yaumuka. Di dunia ni hari kamu. Tapi akhirat kelah, aku akan guna sifat aku al-muntaqim. Al-muntaqim. Aku dendam. Aku dendam kepada semua hamba-hambaku yang tak dengar kata aku semasa di dunia dahulu sapa coprekak di mereka, mereka ni buat dosa buat maksiat maka akhirat kelak atas nama al-muntaqim aku akan balas dendam dan caranya tak lain tak bukan naudzubillahi minzalik akan dimasukkan ke dalam neraka yang sangat panas mendidih jadi seharusnya kita bila belajar asmaul husna al-muntaqim tadi biarpun ustaz hanya sebut spontan pada saat ini kita akan bahas lebih detail Bersandarkan kepada ayat al-Quran dan hadis-hadis nabi pun kita rasa kecil perut dah kan ya Allah ya Allah itulah dia hasil daripada kita belajar asmaul husna lahirnya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala baik hadirin sekalian itu adalah uh, matlamat yang keempat tujuan yang keempat kita belajar asmaul husna takut kepada Allah